Okay, assalamualaikum sahabat. Hari ini hari Ahad, kita akan pergi makan kedai yang telah direkomend oleh Shalin. Ramen Shirokiya. Sekarang problem kena cari parking lah. Okay, kita dah jumpa parking. Ini kedai Ramen Shirokiya ni. Ni dekat uptown lah. Macam penuh je. Jadi kita tunggu parking, dapat parking. Okay, dah dapat parking. Sekarang kita pun menuju ke kedai Ramen Shirokiya. Yang ni recommend daripada Shalin lah. Entah sedap tak sedap, kita tengok lah. Si ramai orang. Okay. Wah, dah halal. Papa RM22 tu. RM16. Ha, ni paling murah. Kita ambil RM15 pun ada. Okay, okay. Kita try. Ramai orang. Okay, sekarang nak order. Macam best je. Recommended. Kari nasi ada. Ni dia punya jajan-jajan. Semua orang pun banyak tak gambar. Okay, ini dia punya chef. Chef dia baru masuk. Ramai orang. Kita dah order. Order daripada diskaun-diskaun dia. Hari ni makan seorang sebab wife kerja.